Assalamualaikum. Wan, daripada Kedek Dun Sri Rambat. Baru beli kereta kan? Bang datang nak check apa yang patut. Customer-customer tanya, boleh tak check bila dah beli kereta nak check kan? Okay, insyaAllah kami kat sini kita boleh buat checking physically, kita boleh buat checking bunyi lah ni, stethoscope. Kita boleh guna stethoscope. Orang cakap doktor kan, kita orang pun doktor juga, cuma doktor kereta lah kan. Kita pasang kat sini, kita dengar dekat mana yang bunyi-bunyi lah. Okay, apa yang kita jumpa kat kereta Estima ni, ni Estima GSR50 kan? GSR50 bisik customer tadi, so ada nampak leaking kat belakang tu. Jadi kita nak kena buka lah ni, kena buka, buka. Dan dalam masa yang sama, kalau boleh tengok kastan kat sini, ada beberapa benda yang kita dah tukar kan. Antaranya ni lower arm, lower arm ni pecah ni, nampak kat sini, dia pecah, dia crack. Jadi dia crack kat sini, dia boleh jadi bunyi lah, kokok kokok kokok. Dan dalam masa sama dia punya bojong yang ada kat sini. Ha ni, bojong ini nampak grease dah keluar. Ha. Okey. Ni satu lagi steering rack. Common problem untuk Estima. Ha ni, dia ada load. Kalau kat dalam ni kita boleh ketuk-ketuk sikit dia dengar. Kan? Kat dalam ni. Ha, ini benda yang biasa berlaku pada kereta-kereta second hand lah. Tapi tak apa, kereta second hand pun boleh repair, tak apa. Ini dah siap, kita dah buat balik. Kita dah buat balik sebab ada bearing yang pecah. Batu getah dia lah. Ni lower arm, kalau boleh perasan ni lower arm. Ni lower arm baru kita dah pasang. Kita recommend pakai yang original eh. Sebab kita nak kereta tu tahan lebih lama lah kan? Ada setengah tu minta barang yang murah pada kami. Baik simpan duit lah untuk buat, biar kereta tu condition tip top. Kalau model lebih sikit tak apa, tapi puas hati, kualiti. Okey, yang satu lagi yang kami check. Kita go through juga dia punya sistem electrical, tangan kotor. Kita kena hati-hati. Apa ni, kita check dia punya software punya sistem, dia punya apa ni, electrical part, mechanical part. Daripada sini dia terus baca kepada computer box. Komputer buat akan tengok dia punya servisteri atau barang-barang yang boleh tukar. Kalau tak pernah program, memang dia terlapat. Kat sini poin kita lah kan. Ada setengah orang tu cakap macam ni, kalau tak ada komputer belum tentu tepat. Tapi bila ada komputer, insyaAllah tepat. So itu je lah kita nak share kan. Kalau ada kereta dah beli dan nak minta kami check, insyaAllah benda tu free, kami bagi. Datang je lah. Tapi kalau ada barang tukar, kena bayar lah kan. InsyaAllah. Jadi boleh jemput, subscribe AZTune TV, share video ni kalau kata bermanfaat. InsyaAllah untuk sahabat-sahabat lain yang perlukan idea ataupun untuk pertanyaan, bolehlah cari kami di AZTune Enterprise di Sri Rampai, dan satu lagi AZTune Singapuluh, mana cawangan satu lagi, dan boleh share. So, terima kasih. Assalamualaikum. Bye.